Okey, sekarang kita pergi kepada aktiviti 4 di muka surat 105. Dia punya arahan kira baki. Dia dah bagi contoh A, 41. 41 tolak 27 sama dengan 14. 14. Okey, ini kaedah lazim. Ya, kaedah lazim yang perlu kita guna. Okey, jadi cikgu bantu awak dengan soalan B. 53 tolak 18. Okey, kita tulis dalam bentuk lazim itu. Sama dengan berapa? Macam biasa, 3 tak boleh nak tolak 8. Jadi, 3 kena pinjam 10 daripada 5. 50, jadi yang 5 jadi, dia dah jadi 4. Dan 3 ni, dia dah tambah 10, dia dah jadi 13. Jadi 13 kita boleh tolak dengan 8. 13 tolak 8, berapa jawapan dia? 13 tolak 8, jawapan ni ialah 5. Dan 4 tolak 1, jawapan ni ialah 3. Jadi untuk soalan B, 53 tolak 18, jawapan ni ialah 35. Senang je eh. Jadi untuk C dan juga D, kamu boleh buat latihan, cuba jawab latihan ni sendiri menggunakan kaedah yang cikgu tunjuk ataupun kaedah yang ada di dalam buku teks. Okey, sekarang kita pergi kepada nombor 2, selesaikan. Okey, tolak 38 daripada 62. Jadi kaedah menulisnya kita perlu tulis yang besar dahulu. 62 tolak 38 sama dengan berapa. Jadi kita sebenarnya kena juga buat kaedah menggunakan kaedah lazim seperti yang di atas tadi. Okey, kita cari tempat kosong ataupun awak gunakan buku kosong awak. Tuliskan dalam bentuk lazim, 62 tolak 38. Okey, sama dengan berapa? 2 tolak 8 tak boleh. 2 lagi kecil, jadi 2 kena pinjam daripada 6. 6 ni tapi pinjam 10, dia jadi 5. Dan 2 ni 10 tambah 2, dia jadi 12. 12 tolak 8 sama dengan 4. Dan 5 tolak 3 sama dengan 2. Jadi 24 ialah dia punya jawapan. 24. Jadi kita tulis semula di bawah ni, 62 tolak 38 sama dengan 24. Okey, inilah jawapan dia. Serupa juga dengan soalan B, 90 tolak 45. Awak kena buat dalam bentuk lazim seperti yang macam cikgu kira tadi ni. Gunakan buku awak ataupun kertas untuk awak mengira. Tukarkan pada bentuk lazim dan juga kira. Okey, buat masa ni abaikan dulu tambah 5. Tambah 5 ni, ini pun kita abaikan dahulu. Jadi cara pengiraan dia nanti awak kira sendiri. Cuma cikgu bantu awak tulis sekali lagi, 90 tolak 45. Jawapannya kamu yang isikan sendiri nanti. Okey, pergi kepada soalan C. Soalan C, beza 28 dengan 81. Dia dah bagi dua angka iaitu 81 dan juga 28. Jadi kita letakkan 81 ni di bahagian atas dalam bentuk lazim. 81 tolak 28. Okey, buat dia punya garis. Dan kita boleh kira macam biasa. 1 tolak 8 tak boleh sebab 1 lebih kecil daripada 8. 1 pinjam 10 daripada 8. 8 dia dah bagi 10, dia dah jadi 7. Dan 10 tambah 1, dia jadi 11.
11. Jadi 11 tolak 8 kita dah boleh. 11 tolak 8 jawapannya ialah 3. Dan 7 tolak 2 jawapannya ialah 5. Dan inilah jawapannya bagi 81 tolak 28. Tolak ni sebab awak dah buat banyak hari dah, banyak minggu dah. Jadi awak boleh cuba jawab untuk soalan D. Okey, selamat menjawab. Okey.